Salam hormat Berita Pagi Sarawak edisi 25 Ogos bersama saya Debbie Amanda Padan. Kerajaan negeri telah memperuntukkan sejumlah RM60 juta untuk membantu pekebun kecil kelapa sawit dan lada di seluruh negeri yang terkesan akibat pandemik COVID-19. Bantuan tersebut untuk meringankan beban yang ditanggung oleh para pekebun kecil, khususnya bagi tujuan pembelian baja tanaman di samping menggalakkan mereka untuk terus meningkatkan hasil pengeluaran. Majlis ringkas penyerahan cek peruntukan itu disampaikan oleh Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Douglas Uga Embas kepada Setiausaha Tetap Kementerian Permodenan Pertanian, Tanah Adat dan Pembangunan Wilayah Edwin Abid di Wisma Bapa Malaysia, Petrajaya, Kuching. Terdahulu dalam ucapannya, Dato' Amar Douglas Uga Embas berkata, Sarawak mempunyai ramai pekebun kecil kelapa sawit sebagai sumber pendapatan utama mereka dan hasil pendapatan daripada komoditi itu bergantung kepada harga semasa pasaran dunia. Sehubungan itu, beliau memberitahu program bantuan tersebut akan dilaksanakan secara berperingkat mulai Oktober ini. Beliau yang juga Menteri Permodenan Pertanian, Tanah Adat dan Pembangunan Wilayah menambah setiap pekebun kecil yang layak akan diberikan sebanyak 12 beg baja. Dianggarkan kira-kira 58,000 pekebun kecil bakal menerima manfaat daripada program bantuan itu yang akan diagihkan melalui Pejabat Pertanian Daerah dan Pejabat Pertubuhan Peladang Kawasan masing-masing. Sementara itu, pada majlis berasingan, beliau menyempurnakan majlis ringkas penyerahan cek grant berjumlah RM8 juta kepada Yayasan Kebudayaan Dayak DCF bagi pembiayaan pembangunan menara pejabat yayasan berkenaan di Kuching. Menara setinggi 9 tingkat itu dibahagikan kepada 2, iaitu menara A untuk DCF, manakala menara B pula ialah Dewan Perniagaan dan Perindustrian Dayak. Program Sarawak Malaysia Rumah Keduaku SMM2H tidak terkesan dengan peraturan baharu ditetapkan Kerajaan Persekutuan yang berkuat kuasa apabila program itu dimulakan semula pada Oktober depan. Menteri Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah berkata, Sarawak sentiasa mengalu-alukan para peserta SMM2H untuk menikmati keunikan tradisi dan budaya serta keindahan alam di negeri ini. Although the federal government has decided to temporarily suspend the MM2H program since June 2020 to allow the Ministry of Tourism, Art and Culture Malaysia, or MOTEC, and related agencies to comprehensively review and re-evaluate the program, Sarawak is the only state that has continued on. Jelas beliau, kementeriannya juga telah menetapkan syarat dan kriteria baharu berkuat kuasa pada September tahun lepas. Ujarnya, kriteria bagi program SMM2H pada ketika ini, iaitu penempatan tetap deposit di bank tempatan dikenakan dari RM150,000 untuk individu dan sehingga RM300,000 bagi berpasangan. Manakala bagi tujuan pelaburan hartanah, bagi tujuan kediaman dikenakan RM600,000 dan terpakai kepada lingkungan umur 40 hingga 50 tahun. Sementara itu, pemohon yang berumur 30 tahun ke atas juga dipertimbangkan dengan tujuan untuk menemani anak-anak yang melanjutkan pembelajaran di Sarawak atau atas tujuan perubatan jangka panjang dan tempoh penginapan minimum 15 hari kumulatif setahun diperlukan dan sehingga 10 tahun pula akan dianggap peserta yang lulus. Beliau menyatakan demikian dalam sidang media program Sarawak SMM2H di Kuching. Untuk rekod, SMM2H yang bermula pada tahun 2007 sehingga tahun lepas telah menerima penglibatan seramai 1,306 peserta. Dalam sidang media sama, Dato' Abdul Karim berkata, pandemik COVID-19 yang melanda adalah masalah bersama. Beliau berharap semua pihak perlu berganding bahu memerangi wabak tersebut. Dari perspektif pemangkang juga, mereka mesti bertanggungjawab. Janganlah apabila
jumlah yang naik, jumlah positif naik, ini salah kerajaan, ini salah kerajaan, tidak patut. I believe they have done their best. They have done their best. It's just that we are fighting an unseen enemy. Sementara itu, beliau yang juga ahli jawatan kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN akur dengan pengumuman Sarawak beralih kepada Pelan Pemulihan Negara PPN Fasa 3. Walau bagaimanapun, JPBN menetapkan hanya dilaksanakan di zon utara dan zon tengah kecuali zon selatan berikutan peningkatan mendadak kes COVID-19. Keputusan yang ditetapkan JPBN itu dipersetujui dan masih berlandaskan dasar utama dalam PPN. Beri masa dan ruang kepada Perdana Menteri Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob untuk melakar sistem pentadbiran mengikut perancangannya. Ini termasuk polisi-polisi perlu ketika negara sedang berdepan pandemik COVID-19, terutamanya dalam pemulihan ekonomi. Menteri Muda Hal Ehwal Korporat dan Uni Komunikasi Awam Sarawak, Abdullah Saidul memberitahu, sebagai Perdana Menteri yang baru, Dato' Sri Ismail pastinya mempunyai perancangan polisi tersendiri ketika negara sedang berdepan pandemik COVID-19. Ini termasuk polisi dan gerak kerja yang perlu dilakukan dalam usaha memulihkan ekonomi yang terkesan, ekonomi pandemik dengan barisan kabinet baru. Dah tentu sebagai warga negeri Sarawak, saya berharap supaya wakil daripada Sarawak sufficient lah dalam barisan kabinet ini nanti. Dan saya harap barisan kabinet ini akan menjalankan tugas yang lebih baik, terutama sekali dalam keadaan kita sedang menghadapi tekanan pandemik dan juga pemulihan ekonomi. Beliau ditemui pemberita di Wisma Bapa Malaysia di Kuching. Dalam barisan kabinet di bawah Perdana Menteri ke-8 Tan Sri Muhyiddin Yassin sebelum ini, seramai 8 ahli parlimen dari Sarawak tersenarai, iaitu 4 menteri penuh termasuk seorang menteri kanan selain 4 timbalan menteri. Kelonggaran pematuhan prosedur operasi standard SOP, terutamanya dalam sektor ekonomi serta rentas daerah, dipercayai menjadi punca peningkatan kes COVID-19 di negeri ini. Menurut Pengerusi Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Bahagian Bintulu, JPBB Jack Aman Luat, peningkatan kes turut ketara di pelbagai sektor di bahagian Bintulu, terutamanya kawasan pedalaman, kilang, ladang sawit serta tempat kerja. Bercakap dalam sidang media di Bintulu, Jack Ahmad Luat berkata, ekoran peningkatan kes harian JPB Bintulu akan mencadangkan kepada Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri Sarawak, JPBNNS, bagi mengetatkan semula SOP bagi kemasukan ke bahagian Bintulu. Pergerakan masuk ke bahagian Bintulu perlu mendapatkan permit polis dan juga bukti keputusan ujian celitan ataupun swab test PCR COVID-19 dalam masa 3 hari sebelum melakukan perjalanan. Tambah beliau lagi, bagi pemandu dan pekerja yang membawa barangan dan perkhidmatan keperluan, mereka wajib menjalankan ujian saringan RT-PCR. Ini termasuk mereka yang telah mendapatkan 2 dos vaksinasi, turut diwajibkan untuk mendapatkan ujian caritan atau swab test PCR COVID-19 dalam tempoh 3 hari sebelum melakukan perjalanan ke bahagian Bintulu. Selain itu, Jack Ahmad Luat menjelaskan, kehadiran pekerja bagi sektor swasta juga disyaratkan hanya 70% serta aktiviti dine-in di restoran tidak melebihi 1.5 jam dan di kedai makan biasa tidak melebihi 1 jam. Walau bagaimanapun, jelasnya cadangan untuk mengetatkan SOP ini akan berkuat kuasa selepas mendapat kelulusan daripada JPN-BNS. Dalam perkembangan lain, Jack Aman Luat memberitahu program imunisasi COVID-19 kebangsaan bahagian Bintulu telah mencapai 103.5% melebihi sasaran. Beliau berkata seramai 188,800 individu layak divaksin dan daripada jumlah itu, 195,405 telah mendapat suntikan vaksin dos pertama. Kita telah pun mencecah lebih daripada sasaran sebenarnya, oleh kerana satu daripada sebabnya adalah ada juga mereka dari bahagian lain, misalnya those in the oil and gas sector yang juga kita buat vaksinasi di tempat kerja mereka, di platform dan sebagainya.
Tambah beliau lagi, bagi suntikan dos kedua pula, bahagian itu telah mencapai 99.9% atau 188,536 individu dan telah mencapai 100% kadar vaksinasi. Beliau dalam pada itu juga memaklumkan beberapa pusat pemberian vaksin PPV awam di Bintulu telah menutup operasi, iaitu di PPV Dewan Sri Kenyalang, Universiti Putra Bintulu dan PPV Diner World pada Isnin. Sementara PPV Dewan Sukan BDA Kidurong masih beroperasi. Tabung Darah Hospital Umum HUS Sarawak sentiasa memastikan bekalan dan keperluan darah sentiasa pada paras mencukupi, selamat dan berkualiti. Ketua Perkhidmatan Transfusi dan Tabung Darah HUS Dr. Muhammad Masrin Mat Zahrin memberitahu usaha itu tetap diteruskan walaupun negara sedang menghadapi pandemik COVID-19. Jelas Dr. Muhammad Masrin, ketika ini jumlah pesakit juga semakin bertambah sekaligus mempengaruhi permintaan bagi setiap kumpulan darah turut meningkat. Beliau yang dihubungi pemberita RTM juga menyeru agar orang awam yang layak untuk menderma darah agar tampil menderma darah di tabung darah berdekatan bagi keperluan hal-hal kecemasan. Ujarnya lagi, pihaknya amat memerlukan sokongan masyarakat bagi memastikan sasaran sekurang-kurangnya 30 beg darah sehari dapat dicapai. Dr. Muhammad Masrin juga menzahirkan rasa berterima kasih kepada penduduk di negeri ini di atas keprihatinan serta usaha murni dalam menderma darah dan menganjurkan aktiviti derma darah. Kementerian Pendidikan, Sains dan Penyelidikan Teknologi akan turut menyertai penganjuran pentadbiran aeronautik dan angkasa lepas kebangsaan NASA Space App Challenge menerusi Space App Sarawak. Menurut kenyataan media kementerian berkenaan, Space App Challenge merupakan hackathon antarabangsa anjuran NASA yang akan berlangsung serentak selama 48 jam secara maya di seluruh dunia pada 2 dan 3 Oktober ini. Dalam kenyataan media tersebut memaklumkan, Space Apps Sarawak memberi peluang kepada peserta dari seluruh negeri untuk merealisasikan pelbagai projek idaman mereka. Hackathon tersebut terbahagi kepada dua kategori, iaitu bagi mereka yang berumur 18 tahun ke atas dan yang berumur 13 hingga 17 tahun ke atas. Space Apps Sarawak menawarkan hadiah menarik berjumlah RM20,000 untuk tiga pemenang terbaik. Maklumat lanjut dan pendaftaran Space Apps boleh didapati di laman sesawang Space Apps Sarawak. Pendaftaran akan ditutup pada 1 September ini. Sekian berita pagi Sarawak. Terus patuhi SOP, lindung diri, lindung semua. Sehingga berjumpa lagi. Salam hormat. We'll be right back.